अल्लाह ही अल्लाह किया करो, दुख ना किसी को दिया करो, जो दुनिया का मान कहे खामोशी क्या लिया करो। अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह किया करो, दुख ना किसी को दिया करो, जो दुनिया का मान कहे खामोशी क्या लिया करो। Itu sebagai sebab musabab nak jadikan pengajaran dan hukum hakam Allah. Bukan mereka buat silap dan buat dosa. Nah, kena faham macam tu, mereka terpelihara. Nak jadikan sebab musabab, nak jadikan cerita, nak menjadikan hukum jadi macam tu. Faham tu?
Jadi sebab itu Nabi Allah Daud alaihi wassalatu wassalam, dia muhasabah diri dia. Dan dia bila muhasabah diri dia itulah, seringkali dia menyamar sebagai orang awam dan bertanya kepada orang ramai apa yang dia buat tak kena. Jadi sebagai seorang Nabi utusan Allah, masih mencari-cari, walaupun dia terpelihara, walaupun dia adalah Nabi Allah, tetapi bagi Nabi Allah Daud masih mencari-cari apakah kesilapan yang dilakukan oleh dia. Jadi itu nak menjadi pengajaran hukum pada kita, bahawasanya para-para Nabi, Rasul-Rasul Allah, mereka sentiasa dalam pemeliharaan Allah. Jadi sebab-sebab terjadi itu saya kata tadi nak jadikan hukum dan pengajaran pada kita, yang bahawasanya duit Baitul Mal tidak boleh diambil melainkan orang-orang yang tertentu sahaja. Ni kalau menteri boleh ambil duit Baitul Mal, berat. Dia kata dia pun masuk asnaf yang 8 juga, kacau tu. Hang baca kitab fiqh mana? Ha? Dengan gaji engkau beribu-ribu, dengan rumah banglo engkau, dengan segala kemewahan kereta engkau, kau sapu duit Baitul Mal lagi. Jangan cari pasal tuan. Ha? Tak boleh, kita bukan asnaf yang 8. Kena rujuk balik dalam kitab fiqh asnaf yang 8, siapa boleh terima, siapa yang boleh ambil duit Baitul Mal. Ha, jadi ni kita nak jadikan hukum ni kena tengok halal haram tu kena jaga. Tak apalah kalau kita kata kita boleh ambil tapi tak kena dengan hukum, kita ambil juga jadi haram. Perbelanjaan kita ambil duit tu duit jadi haram. Ha, jadi itu kita kena beringatlah. Dalam hal ini Allah Subhanahu Wa Taala telah menurunkan Al-Quran. Di dalam Al-Quran dinyatakan kisah Nabi Allah Daud. Allah berikan satu ilmu, satu daripada mukjizat kepada Nabi Allah Daud. Dia boleh melembutkan besi menggunakan dengan tangannya sahaja. Diadun, diulikan besi tadi, dibentuk boleh buat senjata, buat baju besi. Hai, kalau besi ni tuan-tuan nak cairkan bukan senang. Ha? Kalau kita tengok tempat orang dah buat kerih, buat pedang, buat apa alat-alat kakas besi ni, dibakar sampai merah, sampai jadi orang kata bara api merah menyala-nyala, baru boleh diketuk, baru boleh jadi lembut. Kemudian tu pula direndam, dah direndam dicanai, diasah dicanai, barulah boleh bentuk jadi sebilah keris ataupun alat-alat senjata yang lain termasuk baju. Jadi zaman dulu ni, zaman Rasulullah, zaman para sahabat, nabi-nabi, baju besi ni adalah satu daripada kebanggaan dan digunakan ia alat yang penting ketika berlakunya peperangan. Jadi prajurit banyak pahlawan pakai baju besi lah sebagai perisai benteng daripada musuh. Apabila dipanah, ditombak, kawasan badan mereka insya-Allah ditaklut dengan besi. Jadi itu satu daripada mukjizat Nabi Allah Daud, Allah Taala bagi dekat dia, boleh melembut dan menentukkan besi. Lalu dibuatnya alat atau perkakas yang dijadikan buat baju besi, dan itulah yang dijual. Hasil itulah menjadikan usaha seorang Nabi untuk dibelanjakan kepada keluarga dia. Daripada situlah kita pun boleh mengambil i'tibar dan pengajaran bahawa usaha yang kita lakukan ini, apa sahaja pekerjaan yang kita buat, yang kita lakukan, itulah yang paling berkat, yang paling baik, yang dimuliakan oleh Allah. Nah, daripada kita pergi duk minta ke orang untuk menadah tangan, tu kadang-kadang kita tuan-tuan di masjid di mana bengok badan sihat segar lagi, tapi duk dadah tangan minta, minta derma, minta sedekah. Allah,
Bila kita kata badan sihat lagi boleh kerja, dia marah. Dia kata tak nak bagi sudah. Cakap banyak orang. Dia marah kat saya. Saya tegur dia, saya kata badan awak ni segar, segar lagi, sihat lagi pun apa tak cari kerja. Dia kata jap tak nak bagi sudah, jangan cakap banyak. Dia minta ke orang, orang tak bagi, dia marah. Apa masalahnya kita? Kadang-kadang tahan kereta, tahan motor. Dia tahan kereta, tahan motor macam tu juga, minta derma. Baik, kita kenal dia, dah 2-3 kali dah. Dia kata minta derma sikit, saya duit hilang nak balik ke Raub. Saya kata orang Raub ni hilang duit tak henti-henti tu. Dia kenal muka dia. Saya kata orang Raub ni hilang duit tak henti-henti tu. Dia kata tak bagi sudah, bising buat orang. Jangan duk pembohong, saya kata. Saya kenal muka awak ni dah 2-3 kali awak tahan saya. Tapi awak tak ingat saya. Berapa kali awak hilang duit? Tak bagi sudah. Buat kerja penipu ni nak buat apa? Jangan duk buatlah kerja-kerja tu. Carilah usaha. Banyak pekerjaan boleh kita buat. Jadi itulah ni. Nabi lagi berusaha sendiri. Termasuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pernah seketika Nabi sampai kering kontang, tuan tak ada apa di rumah. Habis langsung. Sampai Nabi berlapar tak makan. Dapat diketahui oleh sahabat. Keesokannya kata sahabat, ya Rasulullah, kenapa tak diberitahu kepada aku ni? Aku tukang penjaga Baitul Mal, aku boleh buka, boleh bagi. Nabi kata tak nak, bukan hak dia. Itu hak rakyat, hak orang ramai. Itulah contoh yang ditunjukkan oleh seorang pemimpin yang agung. Kita tuan-tuan tak suruh pun dia ambil. Suruh tuan-tuan dengan rumah-rumah, dengan bangunan tadi usung apa. Nah, dia sapu cerah. Nah, ni kita. Nak kehilangan dulu di wilayah persekutuan kita dan wilayah. 2 juta duit zakat hilang tahun 90-an. Sampai hari ini tak terjawab sudah di mana hilang 2 juta duit Baitul Mal. Lepas tu susulan tu hilang lagi. Duit tabung haji pun hilang. Jadi inilah keadaan kita lah. Sudah tidak selamat. Amanah yang diberikan amanah tidak jadi amanah. Bertukar menjadi khianat. Ini kita kena beringat tuan. Jangan duk ambil lah benda-benda ni. Haram kita tak boleh guna pakai. Bagilah kepada mereka yang berhak untuk menerima duit-duit ini. Terutama pada pelajar-pelajar kita. Mereka ni Ibnu Sabil. Yang sedang belajar di Mesir, sedang belajar di mana negara-negara ni kan. Mereka memerlukan kos yang tinggi tuan. Anak saya baru ni terpaksa tukar universiti. Daripada University of Jordan tukar ke University Al-Bait. Masuk dalam kampung. Tak tahan dengan kos tinggi. Duduk tengah-tengah bandaraya Jordan tu. Tak tahan, dia kata ayah. Nak menanggung banyak kos yang tinggi. Memohon tukar. Dapatlah tukar masuk Universiti Al-Bait di Jordan. 1,000 kita hantar dekat dia tu tak ada nilai. Dia jatuh jadi sana jadi RM250 sahaja. Yang 1,000 duit kita Malaysia. Itu nak makan, itu nak bayar duit api, duit segala-gala yang tu. Allahu Rabbi tuan. Dia kadang sampai tak makan belajar-belajar. Terpaksa ikat perut. Kos tinggi. Sepatutnya Baitul Mal, pihak persatuan pelajar-pelajar kita peringkat-peringkat di negara Timur Tengah telah memohon kepada pihak zakat untuk ditambah jumlah sumbangan daripada Baitul Mal daripada 6,000 kepada 7,000. Tetapi permohonan itu belum dapat diluluskan lagi sampai hari ini. Itu pun tak cukup tuan. 1 sen berapa kena bayar? 4,000 lebih. Setahun ada 2 sen. Itu bagi pelajar-pelajar kita yang belajar di Mesir dan sebagainya. Yang tu dia berhak terima tu daripada Baitul Mal. Bagi terus, bukan hutang.
Jangan dok buat memorandum perjanjian pula kan. Ni buat perjanjian pula, aku janji. Ni sebab anak aku janji balik esok kena bayar. Mana boleh duit zakat buat macam tu? Kena bagi terus. Ha, tu nah. Ha, jadi itulah kita. Golongan tu layak terima Ibnu Syabir. Ya. Golongan-golongan orang yang banyak hutang piutang dan sebagainya. Golongan fuqara dan masyakin. Ha, ini golongan-golongan yang layak untuk menerima. Jadi sebab tu kita balik kepada contoh Nabi Allah Daud, maka dia melaksanakan, bermohon kepada Allah, Allah tunjuk kat dia, kau buat kerja ni, baju besi, kau leburkan besi, dengan ni mukjizat kamu, buatlah alat perkakas dan dijual. Itulah menjadi sumber dia yang diberikan makan belanja untuk anak keluarga dia. Jadi mudah-mudahan kita pun usaha juga, nah, carilah usaha hasil kasab kita yang halal, walaupun sedikit, Allah memberkati kita insya-Allah. Wallahu a'lam. Tanda itu ya. Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya daripada Sabit Al-Bunani. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamu fi khusr. إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. So far from you.